Seorang kanak-kanak lelaki 3 tahun 9 bulan kritikal dipercayai tertelan dadah ketika di bawah jagaan bapa saudaranya di Kuala Krai, Kelantan semalam. Menurut pemangku Ketua Polis Kelantan, Dato' Muhammad Zaki Harun, mangsa yang tinggal di Kampung Sri Bintang, Kuala Krai, dibawa ke Hospital Kuala Krai pukul 5 pagi semalam oleh ibunya untuk mendapatkan rawatan. Pemeriksaan mendapati badan kanak-kanak berkenaan mengandungi dadah jenis metafetamin. Setelah kita buat siasatan, kita dapati kanak-kanak ini telah dibawa oleh bapa saudaranya. Dan semasa dalam jagaan bapa saudaranya, dipercayai kanak-kanak ini sama ada diberi dadah ataupun dibiarkan menyebabkan kanak-kanak ini terdedah dengan dadah dan memasukkan dalam badan dia. Tambahnya, kejadian seumpama itu pertama kali berlaku dalam sejarah negara ini. Susulan itu, bapa saudara mangsa berusia 30 tahun ditahan bagi membantu siasatan dan akan direman hari ini. Hasil soal siasat, suspek mengaku bahawa anak saudaranya ke suatu tempat namun menafikan memberi kanak-kanak itu dadah. Suspek turut positif dadah jenis metafetamin dan mempunyai 3 rekod lampau berkaitan kesalahan dadah. Kes disiasat mengikut Seksyen 31(1)A Akta Kanak-kanak 2001.